Saya Rusli Pendau, Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Negeri Terengganu, ingin merakamkan ucapan selamat Hari Raya Aidilfitri 1438 Hijrah kepada seluruh warga rakyat di negeri Terengganu kita. Jadikanlah sambutan Hari Raya pada tahun ini merupakan satu ikatan silaturahim di antara kita sesama kita demi untuk keharmonian dan juga keakraban kita di antara kita sesama umat Islam dalam negeri kita. Dan saya juga ingin mengingatkan orang ramai sempena dengan sambutan Aidilfitri ini, oleh kerana Hari Raya merupakan hidangan juadah yang terlalu banyak. Jadi kita kena pastikan bahawa apa juga juadah yang kita nak rasai ataupun nikmati bersama-sama sempena Hari Raya ini, pastikan makanan kita dalam kualiti yang bersih, kerana kita juga seharusnya pastikan bahawa kesihatan kita perlu kita jaga bersama. Jadi kepada perantau, saya mengharapkan supaya dalam perjalanan pulang untuk bersama keluarga, berhati-hatilah di jalan raya, kerana harapan keluarga kita yang tersayang mengharapkan untuk bersama-sama di dalam bersama-sama untuk merayakan Aidilfitri. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin.